Aisha, are you there? Aisha? Ah, kantoi ke toilet kot. Siapa lagi saya boleh tanya ni? Saya tanya Nur Syuhada Maisara. Boleh tak awak komen sikit? Awak faham tak video yang awak tengok tu? Syuhada Maisara? Are you okay? Faham, Miss? Alah, saya nak awak bercakap dekat audio. Syakila, Syakila tak faham, Madam. Okay, Syakila, can you please ask apa yang chapter 2.6 yang Syakila tak faham? Macam nak pilih formula tu. Macam, I don't know if I should choose this formula. Ni chapter 2.6 ke? Haa, like. Macam stick office dengan formula tu lah yang S1. Apa yang macam mana saya cakap, I don't know if I should choose this formula for this question. Ini semua sama aja. Maksud you overall chapter 2 ke? Maybe yeah. Oh, bukan specific chapter 2.6 lah. Yes. Alright, itu saya cover dalam agenda 3 nanti eh. Okay, kalau you all tengok, siapa yang ada buku, boleh tengok buku. Apa nama buku formula? Okay, chapter 2.6 adalah confidence interval for population variance and standard deviation. Saya harap you all masih ingat lagi apa itu confidence interval. Okay. Nampak ke tak ya? Formula dia, okay, formula dia. Maybe I should go to the next slide. Ya, saya faham. Tak faham, Madam. Itu Syakila. Okay. Alright. I go to the next slide. Sekejap. How do I do this? Oh, okay. I know. Hold on, ah. Okay. Saya nak gunakan biru mungkin. Satu benda yang you all, kita recall sikit tentang confidence interval eh. Confidence interval ni untuk estimate population parameter. Nak estimate mu ke, nak estimate sigma ke, estimate pi ke, semua tu lah untuk estimation. So setiap confidence interval ada A, ada B. So ini terms yang penting untuk kita go through supaya you all faham apa yang saya bercakap kat depan. So ini adalah lower limit dan yang B ni adalah upper limit. Sebelum ni dalam formula untuk population mean dengan population proportion, untuk setiap A dengan B ni ada critical value, ingat tak? Critical value Z alpha over 2 lah, T alpha over 2 V, nu lah. Ini sebenarnya sebutan dia nu ya, nu. Tapi saya panggil V lah, okay, saya panggil V. Okay, tapi sekarang untuk confidence interval for population, sorry, population variance and standard deviation untuk chapter 2.6 ni, you akan ada dua critical value. So itu benda yang saya nak highlight lah hari ni kalau tak ada, kalau tak ada yang ada nak tanya soalan. Ada dua critical value. Kalau yang sebelum ni, setiap confidence interval satu je critical value. Tapi untuk chapter 2.6, setiap confidence interval ada dua critical value. Satu untuk lower limit, satu untuk upper limit. So jangan tersilap guna critical value yang sama untuk dua-dua belah. Alright? Kita nak try ke? Nak cuba buat soalan? Saya rasa tak perlu. Dan apa yang saya nak highlight, kita untuk chapter 2.6 ni, you akan refer chi-square distribution table. Okay, chi-square table. Bolehlah kalau siapa yang belum tengok lagi video tu, maybe you boleh buka buku formula. I assume you all dah ready buku formula siapa yang ada. Okay, pergi ke muka surat 38. H 38. Yes, thank you. 38 and 39. Yes. Okay, so ini adalah, Allah, apa tu? Ini adalah table 6. This is table 6. So sini you all boleh dapatkan segala critical value untuk chapter 2.6. Okay, kalau confidence interval for sigma and sigma square, sini you cari critical value you eh. So contohnya,
Contohnya apa ya? Okey, contohnya katakanlah kalau soalan tu, saya bagi contoh eh. Soalan tu dia minta 90% confidence interval for sigma. Yes, for sigma. Okay, so formula kita very direct lah formula kita. Saya salin juga kat sini. So, terus kejap je eh. S square over chi square. Yang pertama ni alpha over 2 V. Ini 1 minus alpha over 2 V. Okay, so you tengok ini nilai lain, ini juga nilai yang lain. So kalau 90%, alpha kita berapa? 0.1 kan? Okay. So maksudnya alpha over 2 akan jadi 0.05. So katakan kita ambil kat sini N sama dengan N sama dengan 12. Okay, semua orang cari apa critical value untuk lower limit, apa critical value untuk upper limit bagi soalan ini. Okay, lepas tu. Cari. 19.675 point. Yang mana? Apa ke lower? Oh. Yang awak cari tu untuk apa ke lower? Lower. Lower 17.2750. Okay, yang lain betul tak jawapan Shakila? Semakin. Saya tak nampak. Kesalah. Saya pun tak check lagi ni. 11.01. Itu 0.1 kan, Miss? Betul? Untuk 0.1. 0.0 yang tu sebab alpha tu bahagi 2. Okey, kalau 0.05 dia jangan 19. Buat 19.6751. Lain kan? Yang tu untuk 0.05. 0.05. Alright, so hati-hati eh sebab dalam formula bahagi 2, so kena bahagi 2. Okay, so untuk yang satu lagi, upper limit. Madam, macam mana tahu upper limit dengan lower limit? Upper limit adalah A. Tak, A ke B? Apa? Sorry sayang. I'm so sorry. Subhanallah. Wah, orang tua ni. Sorry eh. A adalah lower limit. Ya, yeah, betul. A lower limit. Sorry, saya minta maaf. A lower limit. So yang tadi ini adalah untuk A. So, kalau untuk upper limit 0.9 4.5748. 4.5748. You tengok apa? Kat atas 0.95 kan, Miss? Betul, 0.95. Bukan 1 tolak dengan 0.05. 0.95. Okey, betul. Macam tu. Betul. Okey, boleh tak semua orang? Boleh. Boleh. Okay, okay, cantik. So that is for chapter 2.6 tentang macam mana nak tengok formula lah. Apa bukan critical value. Next, chapter 2.7. Okay, yang ni pun saya nak tunjuk lah juga macam mana cari critical value. Dia agak mencabar sikit. Bagi sesiapa yang belum tengok video tu,
Tak apa, it's okay. You take note sekarang, nanti you implement bila you dah tengok video tu nah. Okay, chapter 2.7 dia untuk ratio of two population variances. Ratio of two population variances. Okay, siapa yang ada buku, tengok formula. Buka surat. 7. Confidence interval for sigma square 1. Dia akan tulis simbol dia macam ni. And sigma square 2. Nampak eh? Oh, banyaknya I nak kena type. Apa beza kalau confidence interval dengan hypothesis belah kanan tu? Hypothesis testing chapter 3 nanti. Ah, tu chapter 3 punya. Oh. Ha, so test korang tengok yang belah kiri sahaja nah. Formula belah kiri sahaja. Okay, this is a bit tricky. Okay, this is the formula. So again, you can see that lower limit dengan upper limit lain dia punya formula untuk critical value. So sekali lagi kena cari yang lain. Ini kita tengok dekat F distribution table, which is page 40 ke? Ah, betul lah, 40 sampai 55 ke apa, sampai habis. Ada banyak page. So sekarang ni saya cuba bagi satu condition you all cari. Katakanlah sekarang ni adalah boleh kot ambil 90% juga ataupun 99%. Okay, saya bagi condition sekali lagi. Nak cari critical value je eh. Lepas tu saya bagi condition, ada dua sample kat sini, dua population. Sample satu size dia saya bagi berapa korang nak? 7. Sample 2 size saya bagi 4 lah katakan. Okay, kita cari untuk B dulu. Critical value untuk upper limit. Okay, so dia akan jadi F alpha over 2. Yang ni akan dapat alpha sama dengan 0.01. Okay, ada ke 0.05? Tak ada lah. Sekejap, boleh tak saya ubah? Sorry eh. Saya ubah eh. 90%. Okay, ubah macam ni. Sorry. Okay, so alpha over 2 adalah 0.05. Right. So untuk upper limit B, dia akan jadi 0.05. B2 maksudnya N2 tolak 1, 3. B1 maksudnya N1 tolak 1, 6. Okay, cuba cari. Sekejap. Okay, nilai 3 ni you all tengok dekat top column. Nilai 6 ni tengok dekat side row. So kalau 0.05, you all kena tengok page berapa tu? Page 54 and 55. Okay. Siapa jumpa boleh unmute your audio and bagi jawapan. 4.7571. Okay, yang lain setuju? Okay, pergi page 54. 7. Page 54. Lepas tu dekat top column tu, nampak tak ada V kat atas tu? Cari nombor 3. Dekat side column, side row tu,
Salah. Dekat slide tu cari. Yeah. Kalau V3 tu V2 ke V1? Pada buku tu, you all abaikan dia tulis satu ke dua, you all jangan kisah dekat buku tu. Oh. Okay, yang penting, the first number yang you nampak dekat sini, stop. Huh? Side. It's top side. Top side. Lepas dah substitute formula, first number, top. Second number, side. Okay, okay ke? Kalau okay, saya proceed. Okay. So next yang mencabar sikitnya adalah nak cari critical value untuk lower limit untuk A. Okay, untuk A dia akan jadi F apa tu? 0.9536. Ada tak muka surat yang alpha 0.95 daripada page 40? Ada. Tak ada. Tak ada. Sebab tu kita guna substitution. Nah, yang ni bersamaan dengan 1 per, cari siapa yang dah tahu tu boleh cari. 1 per 0.0563. Yes. So, alamak tak muat, so saya kesini sikit. Betul lah tu. Okay. So ini macam mana nak cari critical value eh? Macam mana nak cari critical value untuk chapter 2.7. Any question? Siapa yang raise hand? Madam, lepaskan dekat 1 over F 0.05 semua tu. Dah dapat jawapan untuk bawah tu. And then bahagi dengan satu per jawapan yang kita dapat tu. Macam tu. Sekiranya critical value untuk A ni, untuk lower limit ni adalah 1 per 8.9406. Okay, akan jadi 0 point something lah. Okay, so 0 point something ni yang masuk dalam formula. Formula asal tadi. Okay. So again, ini sama juga. Yang ni tengok dekat top. Yang ni tengok dekat row. Okay. Dah, kalau dah, kita boleh teruskan kot. Okay. InsyaAllah. Okay. Okay, so sekarang jam pukul 9.30 lebih sikit. Untuk revision test, alhamdulillah, test cover chapter 1 and chapter 2 only. Sorry. Test-test yang sebelum ni, dia cover sampai chapter 2.2. Jadi kalau you all dah buat past semester test, please bear in mind that test kali ni akan lebih banyak soalan daripada chapter 1. Okay, main benda tu lah sebab I takut you all akan abaikan tentang types of sampling method. You all akan abaikan tentang differential. Jangan abaikan sangat lah, kena tahu sikit-sikit juga. Okay, ada yang tanya saya soalan tentang perbezaan descriptive dengan inferential statistics. Okay, so basically macam ni, apa yang you all nampak ni. Okay, saya ada record perbualan kita ni, tepi video virtual class ni yang nanti saya akan share link kat you all. Descriptive statistics is everything yang melibatkan proses-proses semua ni. Okay, data collection sampailah data presentation. Bila nak buat conclusion, itu baru kita masuk inferential statistics. So yang you all belajar dalam chapter 1, chapter 1 kan you all cari measure of variation, measures of position, you all lukis box plot, semua-semua tu adalah differential statistic. Bila kita nak buat conclusion for the whole population, itu baru masuk inferential statistic. So basically inilah perbezaan antara descriptive dengan inferential statistic. Saya nak terangkan. And then ada yang tanya saya tentang apakah perbezaan
stratified sampling and cluster sampling. Okay, stratified sampling and cluster sampling. Oh, sorry, salah tekan. Okay, saya pergi stratified dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau saya laju sangat, tolong bagi tahu eh. Kadang-kadang saya tak nampak yang dekat chat ni. Sebab bila saya buat presentation mode, chat ni saya tutup. Kalau tak, saya tak boleh nak conteng. So, kena cakap lah kalau cepat sangat. Okay, stratified sampling. Contohnya, kita buat population UMP student. Alright. Stratified sampling is when you can group your population into a certain group. So, kita boleh groupkan student kita ikut fakulti. FCOM, F, alamak, saya dah tak ingat lah korang punya yang baru-baru saya tulis je lah apa saya ingat eh. F Perkasa, apa lagi, FIM, apa lagi, PSM pun ada juga student sekarang ni. Satu lagi, FKP, FKM katakanlah. Okay, dah boleh buat macam ni kan. Right. Dalam stratified sampling, okay, you dah bahagikan you punya population into a few groups. Okay, so next step is, okay lah, okay, kita buat step satu, divide into groups. Okay, step dua, you akan select sample from each group. Yes. Okay. Macam mana? Macam mana you buat selection ni? You either guna random sampling atau you guna systematic. You are right. Systematic sampling. Ini namanya stratified sampling. Ha, okay. So random dengan systematic, saya harap semua orang ingat lagi ke nak saya terangkan juga? Terangkanlah. Okay, so kalau random, ini probability sampling kan, yang saya tengah terangkan ni adalah probability sampling. So kena ingat, probability sampling, you hanya boleh buat probability sampling kalau you ada access kepada semua population you. Memang you boleh call je orang tu anytime, you dah ada access untuk contact dia. Okay, so katakanlah FKM ni ada dalam 100 student. Okay, dia punya N dia 100 student kat sini. So kalau random, you akan guna random number generator untuk kejap, I takut confuse pula. Sekejap eh. Katakanlah FKM ni ada 100 student. Okay. And then you nak decide every group ni, you nak ambil dalam 10 orang. Setiap group you nak select 10 orang. So kalau guna random sampling, you akan guna random number generator untuk select 10 nombor daripada 1 hingga 100. Dan nombor tu lah jadi you punya sample from FKM. Okay. Ataupun kalau you guna systematic, daripada 100 ni you kena cari K. 100 bahagi 10, which is 10 juga. Kan? Alright. So from number 1 until number 10, pick a number. Okay. So let's say you pick number 7. Alright. So orang yang nombor 7 akan jadi you punya sample. Seterusnya orang yang ke 17. Seterusnya orang yang ke 27 sampai habis 100 tu lah. Itu adalah systematic sampling. Buat benda yang sama untuk fakulti lain. Contohnya, FIM ada 200 pelajar. Okay, so K sama dengan 200 bahagi 10 dapat berapa tu? 20. Okay, next, from 1 until 20, pick a number. So let's say you pick number 11. So orang yang ke-11 akan jadi sample diikuti dengan 31, 51, 71 dan seterusnya. Okay, itu adalah stratified sampling. Divide into group and then each group ambil sample. Okay. Boleh ke? Kalau boleh, mungkin boleh. Okay, thank you. Cluster sampling, sama juga, you akan divide into group, population you into beberapa group. Okay. Maybe kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9. Okay, so step 1 sama. Divide into groups ataupun cluster. Number 2, you akan select clusters. Yes, either menggunakan random atau menggunakan systematic. Okay. Madam. Ya. Yang kalau untuk cluster ni kan ada 9 nombor kan. So kita pilih kesemua sekali ke ataupun certain je? You decide berapa cluster you nak. Katakanlah you nak pilih 2 cluster sahaja. So dia you tak macam dia tak macam stratified lah. Yang stratified tu kan kita pilih semua kan. Kalau stratified, kita akan dapatkan participant daripada setiap group from each. Oh. Tapi kalau cluster, tak. Tak semua group akan terlibat. A few cluster sahaja yang akan terlibat. So, 2 cluster ni, you pilih. Pilih secara random atau pilih secara systematic. So, kalau systematic, okay, K sama dengan 9 bahagi 2, dapatlah 4.5. Ikutlah nak round up ke round down, tak kisah. Katakanlah 4. Okay, so the next step. From 1 to 4, pick a number. So let's say I pick number 3. So and then the next person is 3 tambah, so cluster 3 yang akan terpilih. And then the next cluster is 3 tambah 4, 7. Dan juga cluster 7. So everyone in cluster 3 and cluster 7 akan jadi you punya sample. Macam tu. Okay tak? Any question? Okay. Alhamdulillah. Loud and clear. Yang lain-lain ni okay tak? Saya bagi juga peluang untuk yang lain-lain respon. Okay. Okay. Alhamdulillah. Okay. Alright. Okay, I can see your chat. Okay, so next one. Moving on. Apa lagi? Soalan Shakila. Dia tanya, kalau soalan macam ni, nak guna formula yang mana satu? Okay, macam tu. Dalam buku formula, okay, saya tak pasti saya punya video ni jelas ke tak. Okay, cabutlah. Dalam buku formula, ada from page 5 until page 7 kan, you punya formula untuk confidence interval chapter 2. Yes, chapter 2 hanya di bahagian kiri. Kiri, betul lah. Kiri kan, kalau kita tengok dia duduk sebelah kiri. Okay. Yang sebelah satu lagi ni adalah chapter 3. So, jangan guna formula tersebut untuk apa nama, untuk kita punya test kali ni. Takkan guna. Yang sebelah kanan ni semua tak guna. Alright? Yang sebelah kiri ni sahaja. So, when you look at the table here, every section has title on it. Right? On it. So, yang first confidence interval for mu. Confidence interval for mu 1 minus mu 2. The first the first tips is you kena tahu notation ni, simbol ni mewakili apa. Okay? So, mu adalah 1 population mean. Mu 1 minus mu 2 adalah 2 population mean for independent sample. Tu kena ingat. So you tahu guna formula yang mana. Next, ada mu d. Betul ke saya tulis dekat screen? Mana tadi? Mu d ni adalah untuk 2 population mean juga tapi case dependent sample. Okay, so tadi ada mu 1 minus mu 2, ada 1 mu. Kemudian bawah lagi ada pi. Pi untuk proportion. Pi 1 minus pi 2, 2 population proportion, kan? Lepas tu on the next page, page 7, ada sigma square and ada juga sigma square 1 over sigma square 2. So sigma square ni apa? Variance. Confidence interval for population, variance. And yang pecahan ni adalah ratio of population variances, iaitu bila melibatkan 2 different population. Okay, nice. Bagus juga saya tulis kat bawah ni. Now, let's take a look at the question on my screen right now. Saya tengah buat screen sharing kan. Okay.
apa nama, nombor satu, you are baca, okay, yang statement kat atas ni macam-macam dah, dia cerita macam-macam. Ni, question yang dekat sini, ni, instruction question ni. Confidence interval for population mean. Kan, eh mana bagi apa ni cursor, sorry. Hilang pula dia. For mean length of words. So kalau mean length, ada tiga formula yang melibatkan mean. Satu, dua, tiga. Soalan ni, you rasa yang mana satu? Ni. First, second, third. First. Sebab ini hanya melibatkan satu population sahaja. Okay, dekat sini dia tak tulis pun confidence interval for the differences ke. Ha. So, ini hanya satu population. Right? So, macam mana nak detect formula mana nak guna? You all tengok soalan. Okay, seterusnya. Soalan dua, statement dia macam-macam lah statement ni. Tapi terus pergi dekat question, instruction. Confidence interval on the fraction. So formula mana nak guna? On the fraction. Fraction tu apa? Okay. Anyone? Tapi ingat fraction tu apa dia? Pecahan ke? Pecahan, betul! Proportion kan? Proportion, betul tu Amirul Ashraf. Terima kasih. So fraction proportion. Alamak. Kita recall sikit. Proportion. Okay, proportion iaitu pi. Ataupun kalau notation ini untuk set population. Yang ni untuk sample. Okay. Proportion boleh datang dalam bentuk fraction, bentuk decimal. Nah, kan, satu lagi percentage. Okay, so soalan boleh datang confidence interval on the population fraction, confidence interval on the population proportion, confidence interval on the population percentage. Semua ni adalah bercakap tentang pi. Okay, and in this particular question, dia tak cakap pun differences ke apa, so this is only one pi. Kita akan pilih formula yang betul, formula satu pi. Okay, next. Statement banyak, bla bla bla, kita cari instruction. Kita suruh buat apa? Saya tak copy dah dia punya instruction. Saya tak copy instruction dia. Sekejap. Let's go to that slide. Okay, kita tengok sekejap. Mana? You all, kalau saya laju sangat, tolong bagi tahu lah sebabnya I cannot see your face. Saya macam syok sendiri juga ni sebenarnya. Cakap dengan korang. Okay, hai ni. Nampak tak semua? Nampak. Okay, yang ni assume. Nampak. Alhamdulillah. Assume that the time normally distributed. Okay, tak apa. Itu ayat standard. Abaikan. Find the 95% confidence interval for the true mean difference. Ada perkataan difference. Mesti ada dua population. True mean difference. So, terang-terang ini tentang mean. Tapi tadi ada dua kan? Independent dengan dependent. Okay. Tengok kepada table ni, you all rasa ni dependent ke independent? Ini adalah dependent. Aha. Dependent. Ini adalah dependent. Betul. Ini adalah dependent. Itu cara nak tengok formula manalah. Ini adalah dependent. Kenapa saya cakap dependent? Sebab tengok. Dalam cerita ni,
subjek tu subjek sama. Okay, apa subjek yang sama? Kita baca sikit. Eight computer medical professional were time retrieving. Yeah, ada 8 orang. On the first experiment, dia guna slide. On the second experiment, orang yang sama guna digital. So orang yang kita collect data daripada orang yang sama. 30 ni datang daripada subject 1, 25 ni also comes from the same subject. Sebab kita panggil ni sebagai dependent samples. Sebab sebenarnya hanya satu population sahaja, hanya satu je sample, iaitu 8 orang ni sample kita. Tapi daripada 8 orang ni kita dapat 2 different data. Itu adalah dependent samples. Kalau independent, cuba independent. Independent macam ni. Tengok student mathematics major dengan student computer science major. So yang ni confirm ada two different population. So you dapat first data ni daripada population mathematics, second data daripada population computer science major. So ini adalah independent samples. Kalau yang tadi, saya pergi balik, yang tadi, okay, first data daripada 8 orang yang bekerja professional, medical professional ni, second data pun daripada 8 orang medical professional yang sama. So this is dependent samples. Konsep dia macam tu. Tapi bila soalan diberikan, you all memang kena fahamkan situasi tu untuk identify lah independent atau dependent. Kalau soalan bagi data dalam bentuk table macam ni, so memang you all untunglah sebab table ni dah nampak dekat atas ni ada 1, 2, 3 ni kan. Itu confirm memang adalah dependent samples. Okay. Syakila, saya menjawab soalan tak? Yes, ma'am. Ya, yeah, okay. Ada sesiapa yang nak tambah soalan? Kita dah habis masa sebenarnya. Saya bagi lagi 3 minit. Okay, let me ask Khalijah. Khalijah, are you there? Khalijah? Tak ada respon. Pergi mana? Okay, Heng Jeng Hui. Does it mean if dependent two populations share the same subject but if independent they have two different subject? Saya menjawab soalan Heng Jeng Hui pada chat eh. Dependent two population share the same subject but if independent, dependent only one population. You punya subject tu datang daripada satu population sahaja. Independent, you punya subject datang daripada two different population. Kang Jeng Hui. Okay, okay tak? Oh, okay, line Khalijah slow. Okay, tak apalah. Saya tak nak ganggu lah kalau line slow. Macam tu eh, independent, two population. Dependent, one population. Macam tu. Okay, any other question? Miss, apa kegunaan dependence dengan independence ni? Maksudnya apa gunaan kita tahu dependence ataupun independence tu? Kenapa kena tahu? Oh. Sebab you nak pilih formula. Sama ada you nak pilih mu d ataupun you nak pilih formula-formula dalam mu 1, mu 2. Mu 1 main untuk independent. Kalau mu d untuk dependent. Okay, okay. So kalau salah identify independent ke dependent, you salahlah pilih formula. Okay. Okay. Oh. Oh, okay. Saya dapat makluman yang Zoom dia dah tak bagi time limit. So saya set.
kita boleh live lagi lah. Siapa yang masih boleh live dengan saya sekarang boleh go on. Saya boleh terus sampai 10 suku. Any other question? Kalau siapa yang ada kelas lain, you all boleh leave the chat room lah eh. Leave the meeting. Okay, tiga soalan tu je yang saya dapat daripada you all. Sekarang ada any particular question? Madam, saya nak tanya soalan from past year test. Past year test, semester? Semester 1, 2019-20, semester 1. 1920. Saya buka test. Test. Saya buka. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan nombor 5. Oh, dalam buku kan ada? Chapter 2. Chapter 2, soalan 25. Past years, chapter 2. Chapter. You tengok buku eh? Tak, saya print daripada kalam. Okay, okay. Sorry. Set A. Saya kena buka dekat laptop saya lah. Saya baru nak cari dalam folder ni. Apa yang dah ada tu boleh tengok jugalah. Soalan 5 kan? Okay. Come on laptop, you can do this laptop. Saya lambat. Sebab tu saya suruh apa? Post dekat Google Classroom. Boleh saya buka siap-siap. Okay. Saya dah boleh buka. Mana dia? Okay. Semua orang jom kita tengok. Soalan 5. Soalan 3. Sebab ini soalan apa ni? Ni, betul tak Syakila? Haa, betul. Alright, so what is your question? Nak tak tahu macam nak jawab soalan tu. Dia nak apa sebenarnya? Macam tu. Oh, ini! Hypothesis! Ini chapter 3. Haa. So, tak perlu buat lah ni. Ya, biasanya dua soalan terakhir test tu adalah soalan chapter 3. Dua atau satu, tak pernah tiga. Thank you Syakila, saya pun tak terfikir. Now you all tak nampak tu chapter 3. Okay? Lagi? Madam, boleh tak nak tanya pasal test? Tak boleh, silakan. Untuk test tu, nak tahu sekali lagi. Apa test masuk sampai chapter berapa dan ada berapa soalan dalam test? Ada berapa soalan tu saya tak boleh reveal sebab saya tak ingat. Okay. tapi lebih kurang macam yang you all nampak tu lah. Dan hari ni ada ABC kot tak salah saya. Boleh lah tembak-tembak. Oh, ada objektif. Ada sikit lah tak ingat. Sebab kita orang tak simpan soalan lepas dah bincang semua tak simpan. So, saya ingat-ingat lupa. Dengan PKP ni kan, tak ingat lah benda. Begitulah. Yes. Ya. Soalan tu dia tersusun ikut bab ke dia random miss? Dia susun ikut bab selalunya. Maksudnya dari 2.1, 2.2 macam tu ke? Tak. Lebih kepada chapter 1, chapter 2, chapter 3. Tapi 3 tak ada kan? Chapter 1, 2. Biasanya dia ikut akan susun ikut subtopik juga. Tapi possible je kalau nak jump sikit-sikit macam tu. Saya tak boleh nak bagi apa orang kata confirmation lah. Sebab itu ikut lecturer tu dia nak buat macam mana. Miss. Masa sampai 2.3 right? 2.5. Betul. 2.5. 2.5. Ya. Sikit lagi ke study. Okay, miss.
Oh, okay, medium. Okay, thank you. Welcome. Okay, saya bagi lagi seminit. Okay, seminit ni kalau nak tanya soalan, tanya dan kita boleh teruskan. Tapi kalau tak ada orang tanya soalan, kita tamatkanlah. Miss, saya kena berundur dulu, Miss. Ada okay. Next class. Okay, bye-bye. Thank you, Miss. Kena, Google Form tu dulu. Google Form? Dekat chat. Semua orang boleh tengok dekat chat. Saya letak attendance. So, oh, okay. Okay, so semua orang boleh. Okay. Welcome, Alif Azhar, Sini, Arif, Mama Idlan. Yang thank you ni sebab nak leave lah kan? Okay, I understand. Okay, welcome Adlina, Zeqing, Jeng Hui, Yasin, Syakila ada soalan lagi? Yong Wei. Okay, I think we should end the meeting here. So make sure you all tulis isi attendance tu eh. And yeah, I'll see you again next week. All the best for that. Satu lagi, Miss. Okay, satu lagi soalan. apa ni, yang test ni chapter satu banyak lah kan? Dia lebih sikit lah daripada yang sebelum ni. Yang lebih sikit lah kak. Okay, yang tu je nak tanya. Banyak soalan. Okay. Dia kena study lebih lah sikit chapter satu. Ya. Yeah. Soalan tutorial one tu buatlah, yes? Tutorial one? Miss. Ya. Kena letak attendance kat mana, Miss? Ada dalam chat, saya bagi link. Ni dah ramai orang chat ni, so you all kena naik atas sikit lah. Attendance saya tulis. Oh, kenapa? Nampak? Tak jumpa lah, Mi. Ada. Ada ni. Saya bagi lagi sekali. Alright. Okay. Pergi kelas cepat. Okay, bye. Bye, Amanda. Thank you. Bye. Assalamualaikum and have a good day. Welcome to. Welcome Nuraini. Lupa nak screenshot kan? Alah, next week lah. Apa lagi tak leave ni? InsyaAllah Muiz. Madam. Ya. Nak tanya pasal yang cluster sampling boleh? Boleh. Kenapa suara perlahan sangat tu? Kuat sikit suara. Sebab tadi madam buat yang cluster sampling tu first kena divide into group. Second, select cluster sama ada random atau systematic. So yang systematic tu dia kan kena pilih dua kluster. Systematic kena pilih dua kluster? Tak. Yang kalau nak pilih yang kluster tu kan dia kena pilih dua kluster kan? Sama ada dalam kluster sampling kan? Eh? Yang kluster sampling. Okay, kalau you nak dua, you pilih dua. Kalau you nak pilih tiga pun boleh, terpulang pada you, okay? Tadi Meda ambil yang total bahagi dengan dua, 8.45. Ya. Yeah.
So, madam round down jadi 4 kan? Ah, you nak round up pun boleh juga. So dia punya so dia akan jadi 4 value ke madam? Atau dia pilih yang 2 je? Dia kena round up dengan round down ke? Atau pilih round up saja atau round down saja? Yang ni tak kisah. Ini untuk sampling method tak kisah sangat sebenarnya. Nak round up ke round down. Oh, okay. So katakan ya, yang ni lah nilai K you. You nak round tu sebab nak dapatkan nilai K yang dapatkan nilai K yang bulat. Sebab tu you buat round up atau round down nak. Okay. Terima kasih, Mada. Okay, sama-sama. Saya akan end meeting bila semua orang dah leave eh. Risau ada yang nak tanya soalan lagi. Banyak mesej. Miss. Ya, siapa pula tu? Boleh tak Miss suggest apa ni soalan mana saya buat? Soalan past test saya buat dah. Mana lagi saya perlu buat? Soalan past test buat semua dah? Buat dah. Dua je kan? Eh, ada banyak dah. Dia nak ni meletak. Ya? Yeah. Tengok lagi. Ada banyak dah. Awak scroll. Dia macam ada yang dia letak. Berapa tak ada yang dia letak dekat week yang sebelah tu. Kan bukan ada banyak. Cari lagi. Sekejap, saya pun tengah buka kalam tengok ni. Buat tutorial satu kan yang Miss suruh tadi. Saya shortkan lah kalau nak familiar dengan apa nama chapter 1. Tak susah pun Mia. Tak susah sebab kalau kita orang prepare untuk online sepatutnya lagi susah. Tapi sebab kita orang prepare sebelum berlaku PKP, so soalan ni bukan tahap online lah. Bukan tahap semua online. Ada tak mana? Ni sample test for previous semester. Banyak. Satu, dua, jap. Satu, yang ni je download. Oh iya ke? Sekejap. Adalah sem satu, sem dua. Oh yang sebelum tu tak lagi. Halamak. Sample test. Assignment. E-learning. Satu. Oh benda yang sama. Ya ke? Baik Muiz inform kat saya. Then saya akan letak lagi lah dekat Google Classroom more test papers for you all to try. Okay. Sebab bagi tahu saya pun tak perasan. Okay. Okay, thank you Amir. Saya leave dulu lah. Bye-bye. Take care. Okay, assalamualaikum. Salam. Ikhmah Syahidah, awak ada soalan nak tanya lagi? Ikhmah Syahidah. Pergi mana budak ni? Okay, I'm gonna end this meeting now.